Matius bab 25. Kerajaan surga ibarat 10 orang anak dara yang membawa lampu dan berjalan keluar untuk menyambut pengantin lelaki. 5 orang daripada mereka itu bijak, manakala yang 5 lagi kurang berakal. Yang kurang berakal membawa lampu sahaja tanpa bekalan minyak. Yang bijak membawa lampu bersama bekas berisi minyak. Apabila pengantin lelaki lewat tiba, mereka semuanya mengantuk lalu tertidur. Pada waktu tengah malam terdengar seruan, "Pengantin lelaki sudah dekat, pergilah menyambutnya." Kesemua anak dara itu pun membetul-betulkan lampu mereka. Yang kurang berakal berkata kepada yang bijak, "Berilah kami minyakmu itu sedikit, karena lampu kami hampir padam." Tetapi yang bijak menjawab, "Kami tidak dapat memberimu, nanti tidak cukup minyak ini. Pergilah beli minyak daripada penjual." Sementara yang kurang berakal pergi membeli minyak, pengantin lelaki pun sampai. Semua mereka yang sudah sedia terus mengiringinya ke majelis perkawinan, maka pintu pun ditutup. Kemudian, barulah anak dara yang berlima lagi itu tiba lalu berseru, "Tuan, Tuan, bukalah pintu untuk kami." Tetapi pengantin lelaki berkata, "Sesungguhnya, aku tidak mengenalmu. Oleh itu, berjaga-jagalah, karena kamu tidak tahu hari dan waktunya." Kerajaan surga sama seperti seorang yang berpergian dan memanggil hamba-hambanya untuk berpesan menjaga hartanya. Kepada yang seorang dia memberikan 5 talenta, kepada seorang lagi 2, kepada yang seorang lagi 1, masing-masing menurut kebolehannya. Setelah itu, dia pun bertolak. Hamba yang menerima 5 talenta itu memperniagakannya, lalu mendapat untung 5 talenta lagi. Demikian juga yang menerima 2 talenta, dia mendapat laba 2 talenta lagi. Tetapi yang menerima 1 talenta menggali lubang di tanah dan menyembunyikan uang tuannya di situ. Selepas beberapa lama, tuan kepada hamba-hamba itu pulang lalu menyelesaikan kira-kira dengan mereka. Hamba yang menerima 5 talenta dahulu membawakan 5 talenta lagi sambil berkata, "Tuan, Tuan telah memberiku 5 talenta. Lihatlah, aku telah mendapatkan 5 talenta lagi dengannya." Tuannya berkata kepadanya, "Syabas, wahai hamba yang baik dan setia. Kamu setia mengurus yang sedikit, maka aku akan memberimu kuasa mengendalikan yang banyak. Nikmatilah kebahagiaan kurnia tuanmu." Yang telah menerima 2 talenta pula datang lalu berkata, "Tuan, Tuan telah memberiku 2 talenta. Lihatlah, aku telah mendapatkan 2 talenta lagi dengannya." Tuannya berkata kepadanya, "Syabas, wahai hamba yang baik dan setia. Kamu setia mengurus yang sedikit, aku akan memberimu kuasa mengendalikan yang banyak. Nikmatilah kebahagiaan kurnia tuanmu." Kemudian hamba yang menerima 1 talenta itu datang lalu berkata, "Tuan, aku tahu Tuan berhati batu. Tuan menuai tanpa menyemai, memungut hasil tanpa menabur benih. Jadi aku takut, lalu kusorokkan 1 talenta Tuan itu di dalam tanah. Lihat, itulah hak milik Tuan." Tetapi tuannya menjawab, "Hai hamba yang zalim dan malas, kamu tahu aku menuai tanpa menyemai, memungut hasil tanpa menabur benih. Oleh itu, sepatutnya kamu simpan uang itu di dalam tabung, supaya ketika aku pulang, aku menerima uang itu dengan faedahnya. Sekarang, ambillah talenta itu daripadanya, dan berikannya kepada yang mempunyai 10 talenta itu. Demikianlah, kepada setiap orang yang mempunyai sesuatu, akan diberi lebih lagi, sehingga dia penuh kelimpahan. Sebaliknya orang yang tidak mempunyai sesuatu, apa yang ada padanya pun akan diambil. Buangkan hamba yang tidak berguna ini ke dalam kegelapan di luar. Di sana akan terdapat ratapan dan kertakan gigi. Apabila Anak Manusia datang dengan segala kemuliaannya, diiringi sekalian malaikat suci, dia akan duduk di atas takhta kemuliaannya. Semua bangsa akan berhimpun di hadapannya, dan dia akan mengasing-asingkan mereka sebagaimana gembala mengasing-asingkan domba daripada kambing. Dia akan meletakkan domba di sebelah kanannya dan kambing di sebelah kirinya. Kemudian raja itu akan berkata kepada mereka yang di sebelah kanannya, "Marilah, kamu yang diberkati oleh Bapa-Ku, warisilah kerajaan yang telah disediakan untukmu sejak dunia dicipta. Karena aku lapar dan kamu memberiku makanan. Aku dahaga dan kamu memberiku minuman. Aku orang asing dan kamu menerimaku masuk ke rumahmu. Aku tidak berpakaian dan kamu memberiku pakaian. Aku sakit dan kamu melawatku. Aku di dalam penjara dan kamu datang kepadaku."
Orang yang benar itu pun bertanya, "Tuhan, bilakah kami melihatmu lapar dan memberimu makanan, melihatmu dahaga dan memberimu minuman? Bilakah kami melihatmu orang asing dan menerimamu masuk ke rumah, melihatmu tidak berpakaian dan memberimu pakaian? Bila pula kami melihatmu sakit atau di dalam penjara dan datang kepadamu?" Raja akan menjawab, "Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, apabila kamu melakukannya kepada yang paling kecil antara saudaraku ini, artinya kamu melakukannya kepadaku." Selepas itu, dia akan berkata kepada mereka yang di sebelah kirinya, "Nyahlah dari sisiku, kamu yang terlaknat, ke dalam api kekal yang telah disediakan untuk iblis dan para malaikatnya. Karena aku lapar dan kamu tidak memberiku makanan, aku dahaga dan kamu tidak memberiku minuman. Aku orang asing dan kamu tidak menerimaku masuk ke rumahmu. Aku tidak berpakaian dan kamu tidak memberiku pakaian. Aku sakit, aku di dalam penjara dan kamu tidak melawatku." Mereka akan berkata, "Tuhan kami, bilakah kami melihatmu lapar atau dahaga, orang asing, atau tidak berpakaian, atau sakit, atau di dalam penjara, dan tidak mengambil berat tentangmu?" Dia akan menjawab, "Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, apabila kamu tidak melakukannya kepada yang paling kecil antara saudaraku ini, artinya kamu tidak melakukannya kepadaku." Mereka itu akan menanggung hukuman selama-lamanya, manakala mereka yang benar akan menikmati hidup kekal. Matius bab 26. Setelah selesai Yesus menyampaikan semua ini, dia pun berkata kepada murid-muridnya, "Kamu tahu bahwa 2 hari lagi perayaan Paskah menjelang, dan Anak Manusia akan diserahkan untuk disalib. Ketua-ketua imam, ahli Taurat dan tua-tua berhimpun di istana imam besar yang bernama Kayafas. Mereka berpakat untuk memerangkap Yesus secara tipu daya dan membunuhnya. Tetapi mereka berkata, "Janganlah pada waktu perayaan, takut orang merusuh." Apabila Yesus berada di Betania di rumah Simon yang menghidap penyakit kusta, seorang wanita mendekatinya dengan membawa kendi pualam berisi minyak wangi yang amat mahal, lalu menuangkan minyak itu ke atas kepalanya ketika dia sedang duduk bertelekan di meja. Apabila murid-muridnya melihat perbuatan wanita itu, mereka marah lalu berkata, "Mengapa membazir begini? Minyak wangi ini boleh dijual dengan harga yang tinggi, dan uangnya dapat disedekahkan kepada orang miskin." Tetapi apabila Yesus mengetahui kemarahan mereka, dia berkata, "Mengapakah kamu menyusahkan wanita ini? Dia telah melakukan sesuatu yang baik untukku. Orang miskin akan sentiasa ada di sekitarmu, tetapi aku tidaklah sentiasa ada bersamamu. Dengan menuangkan minyak wangi ini ke atas tubuhku, dia membuat persiapan untuk pengebumianku. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, di mana-mana pun kelak Injil ini disebarkan di serata dunia, apa yang telah dilakukan oleh wanita ini akan dikisahkan juga sebagai kenangan kepadanya." Selepas itu, seorang daripada 12 murid Yesus, bernama Yudas Iskariot, pergi kepada ketua-ketua imam. Dia berkata kepada mereka, "Apakah yang sanggup kamu berikan kepadaku, kalau kuserahkan dia kepadamu?" Mereka memberinya 30 keping uang perak. Sejak itu dia pun mencari peluang untuk mengkhianati Yesus. Pada hari pertama perayaan roti tidak beragi, murid-murid Yesus mendapatkannya lalu berkata, "Di manakah engkau mahu kami sediakan jamuan Paskah untukmu?" Yesus berkata, "Pergilah ke kota kepada seorang tertentu dan katakanlah kepadanya, Guru berkata, masaku sudah hampir. Aku akan menyambut perayaan Paskah di rumahmu bersama para muridku." Murid-murid Yesus menjalankan arahannya lalu menyediakan jamuan perayaan Paskah. Menjelang malam, dia pun duduk bertelekan di meja bersama muridnya yang 12 itu. Sambil makan itu dia berkata, "Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, seorang daripadamu akan mengkhianatiku." Mereka sungguh berduka cita, dan setiap orang daripada mereka berkata kepadanya, "Tuhan, tentunya aku bukan orang itu." Yesus menjawab, "Orang yang mencecahkan tangannya bersamaku ke dalam bekas akan mengkhianatiku. Anak Manusia memanglah harus pergi seperti yang tersurat tentangnya, tetapi malanglah orang yang mengkhianatinya. Lebih baik baginya jika dia tidak dilahirkan." Ketika itu Yudas yang akan mengkhianatinya bertanya, "Rabi, akukah orangnya?" Yesus berkata kepadanya,
Kamu telah mengatakannya." Ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap syukur lalu memecah-mecahkan dan memberikannya kepada murid-muridnya sambil berkata, "Ambil dan makanlah, ini tubuhku." Kemudian dia mengambil cawan air anggur dan mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka sambil berkata, "Minumlah dari cawan ini kamu semua. Inilah darah perjanjian yang ditumpahkan bagi ramai orang untuk pengampunan dosa. Tetapi aku berkata kepadamu, aku tidak akan minum air anggur lagi, hinggalah pada hari aku minum yang baru bersamamu dalam kerajaan Bapa-Ku." Setelah menyanyikan sebuah lagu suci, mereka pun beredar ke Bukit Zaitun. Kemudian Yesus berkata kepada mereka, "Kamu semua akan goyah keranaku malam ini, seperti yang telah tersurat, aku akan merebahkan gembala, dan kawanan domba akan bertempiaran. Tetapi setelah aku dibangkitkan semula, aku akan mendahului kamu ke Galilea." Petrus menjawab, Kalaupun semua yang lain goyah keranamu, aku tidak akan goyah. Yesus berkata kepadanya, "Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, pada malam ini juga, sebelum ayam berkokok, engkau akan menyangkalku 3 kali." Petrus berkata kepada Yesus, Kalaupun aku terpaksa mati bersamamu, aku tidak akan menyangkalmu. semua murid yang lain pun berkata demikian. Selepas itu, Yesus pergi bersama mereka ke sebuah tempat bernama Getsemani. Lalu dia berkata kepada murid-muridnya, "Duduklah di sini sementara aku berdoa di sana." Yesus membawa bersamanya Petrus dan kedua-dua anak Zebedius. Dia mula berasa duka cita dan resah. Dia berkata kepada mereka, "Jiwaku sungguh duka cita, bagaikan mati. Duduklah di sini berjaga bersamaku." Yesus pergi jauh sedikit dari situ, lalu sujud menyembamkan muka ke tanah dan berdoa. "Ya Bapakku, kalaulah dapat, edarkanlah cawan ini daripadaku. Namun, bukanlah seperti yang ku kehendaki, melainkan seperti yang kau kehendaki." Kemudian dia kembali kepada murid-muridnya dan mendapati mereka tertidur. Lalu dia berkata kepada Petrus, 1 jam pun kamu tidak dapat berjaga bersamaku? Berjaga dan berdoalah, takut nanti kamu tergoda. Memang rohani rela, tetapi jasmani lemah." Bagi kali kedua, dia pergi dan berdoa. "Ya Bapakku, jika cawan ini tidak mungkin beredar daripadaku melainkan ku minum, terlaksanalah kehendakmu." Selepas itu, dia mendapati mereka tidur lagi, karena mata mereka sungguh mengantuk. Dia pun meninggalkan mereka dan pergi berdoa lagi, bagi kali ketiga. Dia mengucapkan kata-kata yang sama. Setelah itu, dia mendapatkan murid-muridnya lalu berkata, "Adakah kamu masih tidur dan berehat? Lihatlah, masanya telah menjelang, dan anak manusia sedang dikhianati untuk diserahkan ke tangan orang berdosa. Bangunlah, mari kita pergi. Lihat, pengkhianatku sudah tiba." Ketika dia sedang berkata-kata itu, seorang daripada muridnya yang 12, Yudas, datang diiringi orang yang sangat ramai dan bersenjatakan pedang serta belantan. Mereka datang daripada ketua-ketua imam dan tua-tua. Pengkhianat Yesus telah menetapkan satu isyarat dengan mereka. Yang kucium nanti, itulah dia. Tangkaplah dia. Dengan segera dia menghampiri Yesus sambil berkata, Selamat sejahtera, Rabi. lalu menciumnya. Yesus berkata kepadanya, "Kawan, mengapakah kamu datang?" Orang ramai itu pun menangkap Yesus. Tiba-tiba seorang murid Yesus menghunus pedangnya, lalu menetak hamba imam besar, sehingga terputus telinganya. Tetapi Yesus berkata kepada muridnya itu, "Simpan semula pedangmu di tempatnya yang wajar, karena semua yang menggunakan pedang akan musnah dimakan pedang. Adakah kamu sangka aku tidak boleh berdoa, supaya Bapakku menghantar lebih daripada 12 pasukan tentera malaikat untuk menolongku? Bukankah kejadian ini mesti berlaku supaya yang tersurat dalam kitab suci ternyata benar?" Kemudian Yesus berkata kepada orang ramai itu, "Patutkah kamu datang bagaikan hendak menangkap perompak dengan pedang dan belantan untuk membawaku pergi? Hari demi hari aku duduk bersamamu, mengajar di bait suci, dan kamu tidak menangkapku. Tetapi segala ini berlaku supaya yang tersurat dalam kitab nabi-nabi terlaksana." Setelah itu, semua murid Yesus meninggalkannya, masing-masing melarikan diri. Orang yang menangkap Yesus membawanya kepada imam besar Kayafas.
Di situ ahli Taurat dan tua-tua telah berhimpun. Petrus mengikut dari jauh ke bahagian laman dalam rumah imam besar, lalu masuk dan duduk dalam kalangan hamba di situ untuk melihat kesudahan perkara itu. Ketua-ketua imam dan seluruh majelis agama berusaha mencari kesaksian terhadap Yesus supaya dapat membunuhnya. Tetapi mereka tidak berjaya, sungguh pun ramai saksi palsu yang tampil. Akhirnya 2 orang saksi tampil dengan kesaksian. Orang ini telah berkata, "Aku dapat memusnahkan bait Allah dan membinanya semula dalam 3 hari." Imam besar berdiri lalu berkata kepada Yesus, Tidakkah kamu mau menjawab apa-apa? Apakah yang didakwakan oleh mereka ini terhadapmu? tetapi Yesus berdiam diri. Imam besar berkata kepadanya, Demi Allah yang hidup, katakan kepada kami, adakah kamu ini Kristus, anak Allah? Yesus berkata kepadanya, Benarlah seperti katamu. Namun demikian, aku berkata kepadamu, kemudian hari kelak kamu akan melihat Anak Manusia duduk di sebelah kanan Yang Maha Kuasa dan datang dalam awan di langit. Kemudian imam besar mengoyak-ngoyakkan pakaiannya sambil berkata, Dia telah melafazkan kata-kata kufur. Apa perlunya saksi lagi? Sekarang kamu telah mendengar kata-kata kufurnya. Bagaimana pendapatmu? Mereka menjawab. Dia patut dibunuh. Setelah itu, mereka meludahi mukanya dan memukulnya. Ada yang menamparnya. Mereka berkata, Bernubuatlah pada kami, hai Kristus. Siapa yang memukulmu? sedang Petrus duduk di laman dalam rumah itu, seorang hamba perempuan datang dan berkata kepadanya. Kamu pun bersama Yesus orang Galilea itu. Tetapi Petrus menyangkal di hadapan mereka semua. Aku tak tahu apa yang kau katakan itu. Setelah Petrus pergi keluar ke pintu gerbang, seorang perempuan lagi melihatnya dan berkata kepada orang di situ. Orang ini pun bersama Yesus orang Nazaret. Petrus menyangkal lagi sambil bersumpah. Aku tak kenal orang itu. Tidak lama kemudian, orang yang berdiri-diri di situ menghampiri Petrus dan berkata kepadanya, Sudah tentu kamu juga seorang daripada mereka. Ini jelas daripada logatmu. Petrus pun mengucapkan kutuk dan sumpah. Aku tidak kenal orang itu. Serta-merta ayam berkokok. Lalu Petrus teringat kata-kata Yesus kepadanya. Sebelum ayam berkokok, engkau akan menyangkalku 3 kali. Petrus pun keluar dari situ lalu menangis dengan amat kesalnya. Matius bab 27. Setelah siang, semua ketua imam dan tua-tua berpakat untuk membunuh Yesus. Mereka menyuruh orang mengikatnya. Kemudian mereka membawanya lalu menyerahkannya kepada Gubernur Pontius Pilatus. Apabila Yudas yang mengkhianatinya melihat bahwa Yesus telah dijatuhi hukum mati, dia menyesali perbuatannya lalu mengembalikan 30 keping uang perak ke hadapan ketua-ketua imam dan tua-tua. Yudas berkata, Aku berdosa menyebabkan tumpahnya darah orang yang tidak bersalah. Kata mereka, Apa kami peduli? Tanganilah sendiri. Yudas pun mencampakkan keping-keping uang perak itu ke dalam bait suci, lalu pergi menggantung dirinya. Ketua-ketua imam memungut uang perak itu lalu berkata, Menurut hukum, kita tidak boleh memasukkan uang ini ke dalam perbendaharaan rumah ibadat, kerana uang ini harga darah. Mereka bermesyuarat lalu menggunakan uang itu untuk membeli ladang tukang tembikar bagi dijadikan tempat perkuburan orang asing. Oleh itu, padang tersebut dipanggil padang darah hingga hari ini. Dengan demikian terlaksanalah apa yang dikatakan oleh Nabi Yeremia. Maka mereka pun mengambil 30 keping perak itu, harga dia yang telah dinilai oleh anak-anak Israel, lalu membeli tanah tukang tembikar seperti yang diperintahkan Tuhan kepadaku. Gubernur itu bertanya kepada Yesus yang berdiri di hadapannya. Adakah engkau raja orang Yahudi? Yesus berkata, Begitulah seperti katamu. ketika dia dituduh oleh ketua-ketua imam dan tua-tua, dia tidak berkata suatu apa. Kemudian Pilatus berkata kepadanya, Tidakkah kamu dengar betapa banyaknya tuduhan terhadapmu dalam kesaksian mereka? Tetapi Yesus tidak berkata sepatah pun, sehingga amat heran Gubernur melihatnya. Pada waktu perayaan, lazimnya Gubernur membebaskan dari penjara seorang yang dikehendaki oleh orang ramai.
Pada masa itu ada seorang banduan yang terkenal jahatnya, bernama Barabas. Setelah mereka berhimpun, Pilatus bertanya, Yang mana kamu mau aku bebaskan dan serahkan ke tanganmu? Barabas atau Yesus yang dipanggil Kristus? Gubernur itu tahu bahwa mereka telah menyerahkan Yesus kepadanya karena iri hati. Ketika Pilatus sedang duduk di atas kerusi penghakiman, istrinya berkirim pesan kepadanya. Jangan apa-apakan orang yang tidak bersalah. Hari ini aku banyak menanggung azab dalam mimpi karenanya. Tetapi ketua-ketua imam dan tua-tua dapat meyakinkan orang ramai supaya meminta Barabas dibebaskan dan Yesus dibunuh. Gubernur itu berkata kepada mereka, Yang mana antara dua orang ini kamu mau aku bebaskan dan serahkan ke tanganmu? Mereka menjawab, Barabas! Pilatus bertanya kepada mereka, Jadi, apa yang harus kubuat dengan Yesus yang dipanggil Kristus? Kesemua mereka berkata kepadanya, Salibkan dia! Gubernur berkata, Mengapa? Apakah kejahatan yang telah dilakukannya? tetapi mereka berseru semakin kuat. Salibkan dia! Apabila Pilatus melihat bahwa dia tidak dapat mempengaruhi mereka, malah mereka mula hendak merusuh, dia mengambil air lalu membasuh tangannya di hadapan orang ramai itu sambil berkata, Aku bebas daripada kesalahan menumpahkan darah orang yang baik ini. Kamu tanganilah sendiri. Kesemua mereka menjawab, Biarlah darahnya tertanggung di atas kami dan zuriat kami. Pilatus pun membebaskan Barabas kepada mereka, dan setelah menyebat Yesus, dia menyerahkannya untuk disalib. Kemudian askar-askar gubernur membawa Yesus ke istana gubernur dan menghimpunkan seluruh pasukan tentara di situ. Mereka melucutkan pakaiannya dan menyarungkan jubah ungu ke tubuhnya. Mereka membuat mahkota daripada duri, lalu meletakkannya di atas kepala Yesus dan menggenggamkan mensiang di tangan kanannya. Kemudian mereka berlutut kepadanya sambil mengejeknya. Hai Raja orang Yahudi. Selepas itu, mereka meludahinya dan memukul kepalanya dengan mensiang itu. Setelah selesai mempermain-mainkannya, mereka melucutkan jubah ungu itu dan mengenakan semula pakaiannya, lalu membawanya untuk disalib. Dalam perjalanan, mereka bertemu dengan seorang lelaki dari Kirene bernama Simon. Mereka memaksanya mengangkat kayu salib Yesus. Mereka pun sampai di suatu tempat dipanggil Golgota, bermakna tempat tengkorak. Di situ mereka memberinya air anggur masam bercampur hempedu dan menyuruhnya minum. Tetapi setelah merasanya, dia enggan minum. Selepas itu mereka menyalibnya dan membahagikan pakaiannya dengan membuang undi. Kemudian mereka duduk berjaga di situ. Di atas kayu salib Yesus mereka memaparkan tuduhan terhadapnya. Inilah Yesus Raja orang Yahudi. Dua orang perompak disalib bersamanya, seorang di kanan dan seorang di sebelah kirinya. Orang yang lalu di situ mengejeknya. Sambil menggeleng-gelengkan kepala mereka berkata, Engkau mahu memusnahkan bait suci dan membinanya semula dalam 3 hari. Selamatkanlah dirimu. Kalau engkau anak Allah, turunlah dari salib itu. Begitu jugalah ketua-ketua imam, ahli Taurat dan tua-tua turut mengejek Yesus. Dia telah menyelamatkan orang lain, tetapi dia tidak dapat menyelamatkan dirinya. Kalau benar dia Raja Israel, turunlah dari kayu salib itu sekarang, baru kami percaya kepadanya. Dia percayakan Allah. Biar Allah menyelamatkannya sekarang, kalau Allah mau mengakuinya. Kerana dia berkata, Aku anak Allah. Perompak yang disalib bersama Yesus pun mencelanya dengan kata-kata demikian. Dari jam yang ke-6 hingga jam ke-9, seluruh negeri itu diselubungi kegelapan. Kira-kira jam ke-9, Yesus berseru dengan suara yang lantang, Eli, Eli, lama sabachthani. Maksudnya, Ya Allahku, mengapa kau tinggalkan aku? beberapa orang yang berdiri di situ mendengar seruan itu berkata, Orang ini memanggil Elia. serta-merta seorang daripada mereka mengambil span, memenuhinya dengan air anggur masam, dan meletakkannya pada mensiang lalu menawarkannya kepada Yesus sebagai minuman. Yang lain berkata, Jangan hiraukan dia. Mari kita lihat kalau Elia datang menyelamatkannya. Yesus berseru dengan kuat sekali lagi,
lalu menyerahkan rohnya dengan nafas terakhir. Sejurus itu tirai bait suci terbelah dua dari atas ke bawah. Bumi digegar gempa dan batu-batu pejal terpecah. Kubur-kubur terbuka dan banyak jenazah orang suci dibangkitkan semula. Mereka keluar dari kubur dan selepas Yesus dibangkitkan semula, mereka masuk ke kota suci itu dan menampakkan diri kepada sebilangan besar orang di situ. Apabila ketua tentara dan orangnya yang mengawal Yesus melihat gempa bumi serta kejadian-kejadian lain, mereka pun ketakutan lalu berkata, Benarlah, dia anak Allah. Ramai wanita yang telah mengikut Yesus dari Galilea dan melayaninya ada di situ melihat dari jauh. Antara mereka ialah Maria Magdalena dan Maria ibu kepada Yakobus dan Yusuf, serta ibu kepada anak-anak Zebedius. Apabila malam menjelang, datang seorang hartawan dari Arimatea bernama Yusuf yang telah menjadi murid Yesus. Dia pergi menghadap Pilatus dan memohon jenazah Yesus. Pilatus pun memerintahkan orang menyerahkan jenazah itu kepadanya. Yusuf mengambil jenazah itu dan mengafankannya dengan kain linen yang bersih. Dia membaringkan jenazah itu di dalam sebuah makam miliknya yang baru digalinya daripada batu pejal. Kemudian dia menggulingkan sebuah batu besar menutup pintu makam itu, lalu pergi dari situ. Ketika itu Maria Magdalena ada di situ, begitu juga Maria yang seorang lagi. Mereka sedang duduk berhadapan makam itu. Pada keesokannya, yaitu sehari selepas hari persediaan, ketua-ketua imam dan orang Farisi datang beramai-ramai menghadap Pilatus. Mereka berkata, Tuan, kami teringat sewaktu dia masih hidup, si penipu itu ada berkata, selepas 3 hari aku akan bangkit. Oleh itu, silalah Tuan perintahkan supaya dipastikan makamnya tidak dapat dibuka hingga tamat hari ketiga. Kami takut kalau murid-muridnya datang pada waktu malam dan mencuri mayatnya dibawa pergi, lalu berkata kepada orang ramai, dia telah bangkit daripada kematian. Penipuan ini pasti lebih dahsyat daripada penipuan pertama. Pilatus berkata kepada mereka, Bawalah beberapa pengawal. Pergilah sendiri, buat apa yang kamu pikirkan perlu untuk menjaga makam itu. Mereka pun pergi melakukannya. Mereka memperkukuh makam itu dengan memateraikannya supaya tidak dapat dibuka langsung, dan mereka menugaskan pengawal berjaga di situ. Matius bab 28. Selepas hari Sabat, ketika fajar menyingsing pada hari pertama minggu itu, Maria Magdalena dan Maria yang seorang lagi pergi melihat makam Yesus. Tiba-tiba terjadi gempa bumi yang hebat, karena seorang malaikat Tuhan turun dari surga lalu menggulingkan batu yang menutup makam itu dan duduk di atasnya. Wajahnya laksana kilat dan pakaiannya seputih salji. Para pengawal menggeletar ketakutan apabila melihatnya, lalu menjadi seperti orang mati. Tetapi malaikat itu berkata kepada perempuan-perempuan itu, Jangan takut, aku tahu kamu mencari Yesus yang telah disalib. Dia tidak ada di sini, karena dia telah bangkit semula, seperti yang dikatakannya. Marilah, lihat tempat dia dibaringkan dahulu. Kemudian, segeralah pergi dan katakan kepada murid-muridnya bahwa dia telah bangkit daripada kematian. Dan dia mendahului kamu ke Galilea. Di sana kamu akan melihatnya. Lihatlah, aku telah memberitahumu. Mereka pun keluar dari makam itu dengan takut dan amat gembira, lalu berlari untuk membawa berita itu kepada para murid Yesus. Dalam perjalanan, tiba-tiba Yesus menemui mereka sambil berkata, Salam sejahtera. Lalu mereka pun mendekati Yesus dan memegang kakinya serta menyembahnya. Kemudian Yesus berkata kepada mereka, Jangan takut. Pergilah dan suruh saudara-saudaraku ke Galilea. Di sana mereka akan melihatku. Sementara perempuan itu sedang dalam perjalanan, beberapa orang pengawal tersebut masuk ke kota dan melaporkan kepada ketua-ketua imam apa yang telah terjadi. Setelah bermesyuarat dengan tua-tua, mereka memberikan sejumlah uang yang besar kepada askar-askar yang berkawal itu, serta berpesan, Beritahu orang, para muridnya datang pada waktu malam dan mencuri mayatnya, lalu dibawa pergi sewaktu kami sedang tidur. Kalau hal ini sampai ke telinga gubernur, kami akan melembutkan hatinya dan kamu tidak akan diapa-apakan.
mereka menerima uang itu dan melakukan apa yang diarahkan. Cerita ini biasa disebarkan dalam kalangan orang Yahudi hingga sekarang. Kemudian murid Yesus yang 11 itu pergi ke Galilea, ke gunung yang telah ditetapkan olehnya. Di sana mereka melihatnya lalu menyembahnya. Namun demikian, ada antara mereka yang ragu. Yesus berkata kepada mereka, Segala kekuasaan telah diserahkan kepadaku, baik di surga maupun di bumi. Oleh itu, pergilah, jadikan semua bangsa muridku. Baptislah mereka dengan nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Ajar mereka supaya taat akan segala perkara yang telah kuperintahkan kepadamu. Aku akan sentiasa bersamamu hingga ke akhir zaman.